Scoop bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Selamat kembali ke Scoop bersama saya Fiza O. Macam biasa, macam-macam kita akan selongkar dalam Scoop kali ini. Dan macam biasalah kita akan dengar rahsia-rahsia, cerita-cerita dari para selebriti yang awak belum pernah dengar sebelum ni. Dan malam ni, topik dia sangat dekat dengan hati saya. Yalah kan, it is tentang wah ke wow. Kenapa dekat dengan hati I? Sebab tentang berat badan. Awak tahu tak, inilah antara topik yang diperbualkan di kalangan para selebriti. Betapa susahnya nak maintain berat badan. Tapi isunya adalah, adakah untuk jaga berat badan ni adalah untuk kesihatan ke atau untuk kita kekal relevan dalam industri hiburan untuk terus dapatkan job? I tak tahu. So, I akan tanyakan pada artis-artis kita malam ini. Jom kita scoop habis-habis dalam Scoop bersama Fiza O musim kedua. Untuk membincangkan keterampilan fizikal artis-artis kita mengundang dua artis yang menunjukkan perubahan drastik dari segi fizik mereka. Jadi kita mengundang dua artis yang sangat hot ini. Berikan tepukan untuk Haizat Imran dan Ainun Talib. Dipersilakan Ainun dan juga Haizat. Terima kasih datang. Terima kasih sudi jumpa kita. Menerima kata, ya, okey, I terima undangan. Bila I nampak topik, the flap to fat, okey, I ada banyak soalan. Sebab segmen kita pertama ni, nama dia adalah Scoop sama dia. Tentunya kita tanyakan pada Ainun juga, Haizat, semua kita tanya tentang your fizik, bagaimana you achieve, this look yang drastik sebagainya. Okey, dan juga I akan berikan pendapat I sebagai seorang kawan media. Bagaimanakah I pandang you guys, my POV sebagainya. Dan sebelum tu Ainun, wow, busy Congrats. Congrats. Sibuk jual rumah. Terima kasih. I love it sis. Love it. Terima kasih. Banyak kan rumah you jual? Okey lah. Diberikan dengan lebih lah. Lebih lagi rumah untuk dijual gitu. Wow. Bestnya. Terima kasih. Adakah rumah yang you jual ni macam berlari-lari sampai kan you lupa nak makan? Ada Chan. Selalunya kalau saya bekerja tu dari hujung minggu, selalunya kita kerja sebagai ejen ni hujung minggu kan. Ada hari yang terlupa nak makan sampai perut ni rasa macam sakit, baru macam saya boleh makan baru nak makan lah. Wow. Kadang-kadang terlari-lari, layan orang, layan klien. Dari situ mungkin ada macam contributor lah pada saya punya Mengawal pemakanan tu Ya. Dengan tak sengaja? Dengan tak sengaja. Pada masa yang sama saya nak kena kongsilah jugalah kan. Bukan sebab kerja sahaja. Saya pun adalah macam buat sesuatu. Saya ambil program untuk turunkan berat badan. Sebab selepas saya melahirkan anak ketiga saya ni, saya macam dah penat. Dah penat dengan berat badan saya yang sampai tercungap-cungap, asyik baring aja. Itu yang paling drastik lah. Saya naik sampai 90 kilo. Lepas tu, lepas Tim kita gigih. Dia cari dan dia kau. selonggar semua gambar-gambar. Yang pertama ni saya selepas saya gambar ni setelah saya melahirkan anak kedua. Anak kedua? Anak pertama tu ada story sikit lah sebab saya tahu saya dah naik badan. Jadi sampai saya tak nak ambil gambar pun. Selepas saya melahirkan anak kedua baru saya macam dah terima macam it's okay, saya baru beranak. This is me. Saya perlu masa untuk buat perubahan. Jadi dah berani sikit dah ambil gambar. Ni pun? Ni setelah saya melahirkan anak ketiga. Jadi tahun berapa ni? 2022. Ni dua-dua lelaki? Abang-abang saya. Abang-abang sayangan saya. Okey, ni paling ini recent. hari raya. Yang hari raya tahun 2024 lah. Ya, setelah saya melahirkan tiga cahaya mata cahaya saya. Mata. Yang saya naikkan badan. Terus cuba untuk turunkan lah. Kita akan tanya pada Haizat. Haizat, bila awak Dia ada dalam... problem ke berat badan? Exactly, girlfriend. Yes. Ada ke High five. problem? High five, Ainun. Yes. Because I macam Haizat, I cakap dengan honestly, I tanya pada pihak penerbit. Haizat, dia pernah gemuk ke? Itulah. Flap to fat, bila dia Ada flap ke? Ada. Bila you flap? Masa saya sekolah primary school dahulu, memang saya selalu, memang badan saya ada macam bukan gemuk lah, macam Cute lah. plump, cute gitulah. Jadi saya selalu kena bahan bully daripada kawan-kawan. Okey, kejap. Kita ada gambar ni, awak beritahu kita. Ini okey, wow.
cute apa? It's cute. Okay, dia nampak dia punya kacak dah waktu ni. Memang selalu masa ni selalu kena kacau-kacau dengan kawan lah, kena cubit-cubit semua gitu. Oh, dia. Ya. Okay, waktu begini kan, bila awak diganggu oleh kawan-kawan, diusik oleh kawan-kawan, adakah awak terasa hati ke awak macam Pada masa tu macam terasa bagi saya macam tak kisahlah, kena bully-bully lah kan. Tapi fikir-fikir balik, bila dah besar dia macam terasa balik, kurang ajar kena macam gitu dulu. Waktu tu tak terasa Ha? Bila awak dah mula rasa? Saya rasa macam selalu kita tahu lelaki kan macam Lambat mature sikit. I mean juga. generally. Hello. Saya tak tahu yang lelaki ni boleh affected juga. Boleh. Kadang-kadang macam dia tak affected serta-merta, tapi bila terbawa-bawa bila nanti dia sudah dewasa. Kita ada gambar juga Haizat yang betul-betul berbeza. Sangat-sangat kurus. Ini gambarnya. Ni masa ni memang. Ini usia... Ini bila saya dalam politeknik. Oh, di poli. Bila saya ambil kursus itu jururawat dekat Nanyang Politeknik lah. Ini masa ni pun ada kenangan gelap jugalah. Bahawa masa ni macam terlalu, because fikir saya bila dulu saya barang besar kan, kan bila masa secondary school saya fikir macam saya nak kena jaga makan, kadang-kadang tak makan terus. Pada masa tu memang sikit obses lah. Tak betul-betul nak jaga badan, betul-betul nak jadi kurus. Bila awak obsessed, waktu tu adakah awak sedar awak obsessed? Sedar. Saya tak akan makan. Saya makan satu hari satu kali. Kadang-kadang minum kopi je satu hari. Saya tak rasa lapar pun, tak tahu pasal. Macam tahu saya nak jadi look macam J-pop, look slim, kurus. Kadang-kadang pun kalau saya pergi makan ke buffet ke apa, termakan pasal orang betul-betul paksa makan. Kadang-kadang saya sengaja muntahkan balik makanan tu. Wow. Because you know Haizat, you've always been this incredibly good-looking man di kaca TV. Kan, betul. Haizat antara pelakon-pelakon yang sangat kacak di kaca TV kalau kita cakap tentang di Suria. You're chiseled. So kita akan ingat, Haizat born with it lah. Untunglah kau. Alah, you don't have to worry. I cakap itu serang. So I'm like, I bilang producer, Haizat dia kurus lah. Dia tak ada yo. Kita akan ingat orang tu macam ala natural. Tapi dia punya struggle tu kita tak akan tahu. Ni betul ni. Okay. Saya be honest with you orang cakap, kau ambil benda ke? Tu tak adalah, mana ada ambil benda. Kau bawa benda lagi ada. Benda tu kan tak saya jarang makan. Itu betul ke kau tak ambil benda? Jadi kadang-kadang macam komen sensitif ni saya rasa macam tak bagus lah saya kelihatan gini. Nampak macam terlalu kurus kan. Jadi kasi saya buat yang sesuatu yang lagi positif lah, seperti bersenam. Kita ada gambar lagi yang dengan keluarga saya. Dengan isteri saya, dengan anak saya yang pertama dan kedua. Dah macam kawan kan? Macam adik-beradik. Tak, semua macam adik-beradik. Semua macam adik-beradik. Semua macam adik-beradik. Macam like, okay, siblings day out. Tapi tengah-tengah tu adalah ibu ayah mereka, ya. Bilakah awak sedar bahawa, okay, I got to stop this? Bagi saya, bila saya sudah berumah tangga lah, dah sudah ada anak kan. Saya fikirkan saya sepatutnya berbuat sesuatu yang lagi positif lah. Selain daripada saya buat benda-benda yang tak bagus tu. Seperti tak makan, benda yang tak sihat, tak makan terus atau saya bersenam. Saya menggunakan tu, saya rasa macam saya nak hidup lagi lama, lagi panjang untuk anak-anak saya. Jadi saya fikir, okeylah, saya bermula buat satu yang positif. Seperti pergi gym, pergi bersenam. But Haizat, I thought like mungkin di sekolah menengah saja habis berhenti. Tapi the fact awak dari sekolah menengah ke poli dan awak berhenti hanya bila awak dah berumah tangga, berarti ia bukan perkara yang singkat. Saya rasa saya berhenti bila saya dalam masa perkhidmatan negara lah. Jadi bila saya masuk perkhidmatan negara tu, army tu ada saya mempelajari sikit bagaimana untuk menjaga badan yang lebih positif, seperti bersenam, pergi gym kan, lagi sihat. Itu. So perubahan saya dari situ. Saya rasa macam saya appreciate yang dia jujur. Mungkin sebenarnya saya tak nak kongsi sebab saya tak nak dorong orang lakukan. Ya, betul. Bukan saja sesuatu yang memang tidak sihat. Sebelum tu macam tak ada problem je. Saya macam happy. Makan pun happy. Saya memang suka makan. Tapi bila saya mendengar 3, dan saya realise macam, kenapa semua tak ada lelaki yang macam suka saya ke? Saya rasa saya macam cantik. Saya rasa saya cantik. Saya rasa cantik. Yakin? Saya macam cantik. Tapi kenapa tak ada lelaki yang suka saya? Lepas tu baru saya tahu macam perasan, pasal saya gemuk. Tu penyakit. Setiap reflection saya akan lihat berapa kecil saya punya perut. Pinggang. Macam, dah kecil tak? Dah kecil. Macam setiap kali saya nak check sama ada saya macam ada sukses tak. Tapi yang sedihnya, orang suka komen yang baik-baik semasa saya lakukan ini semua. Macam, dah kurus, cantik lah ni. Jadi kita macam, saya buat sesuatu yang baik. Sebab semua orang cakap saya cantik. Jadi saya lakukan teruskan. Sampailah saya mengandung. Di situ saya rasa macam,
Ini bukan sesuatu yang affect diri saya saja, tapi akan affect nyawa orang lain. Dan ini bukan sesuatu yang baiklah. Harus dihentikan, ini bukan sesuatu yang selamat juga. Jadi ini sesuatu yang I think ibu Tak bapa bagus boleh lah. look out for lah. Lebih-lebih lagi kalau diorang ada drastic weight change. Nak kena bilang, mungkin inform yang ini sesuatu cara yang tidak baiklah. Ya, satu kesedaran. Saya mesti terfikir daripada tadi, memang bagus kalau saya kongsi pasal ni lah. Jadi orang semua di luar tahu, bukan cara dia gini, cara dia ada lagi yang terbaik. Betul. And Yang tak I want good menyiksa diri. living example lah kan. Dan mungkin kita boleh educate atau Ya, inform orang yang apa yang mereka katakan ni affect kita. Ya. Saya sangat excited untuk dapat dengar lagi banyak cerita Ainun juga Haizat selepas ini dalam Scoop bersama Fiza Oh. It's me lah, Aizat lah. Wah, you so handsome lah. Tu. One more. Okay, hai. Cakap dengan pokok hari-hari lari. Okey, kita kembali ke Scoop bersama Fiza Oh dan kini adalah segmen permainan. Kita lihat betapa hebatnya Ainun versus Haizat atau Haizat versus Ainun. I rasa untuk game ini siapa akan menang I tak tahu. Sekarang ni adalah permainan yang awak nampak kan, obvious kan. Kita ada goli yang ditenggelami oleh air. Jadi apa yang perlu untuk Haizat juga anda lakukan adalah menggunakan chopstick ni, awak kena angkat satu persatu masuk ke dalam mangkuk ni. Yang paling banyak akan menanglah. Okey. So masa diberikan adalah 90 saat. Kita mulakan dari sekarang. Kalau awak selalu angkat berat, hari ini awak angkat ringan Ainun dah ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, Aizat, I tak nak bagi pressure tapi Ainun dah ada 9 dah sekarang ni ya. Jangan tipu lah dia. Lagi 30 saat. Saya ada teknik baru lah. Sorry, Ainun. Ainun, I bukan nak suruh you juga ikut Aizat. Tapi itu Aizat. Ini mangkuk. Apa dia bukan buat? yang dekat lagi. Okeylah, dia buat Aku. Batu api, batu api. 10 saat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, 1. Okey. So macam mana? Kita nak kira sekarang? Boleh? Okey. 10. 15. 20, 25. 30, 34. 34. You rasa? Saya rasa saya kalah. 5. 10. 25. 30. Alamak, 30. Air berapa? 34. Oh, ada kalah lah. 35. 38. Wah. Baguslah Aizat. Aizat Sorry, ini Aizat. Ringan atau berat pun dia menang. Dah, tak apa. Dengan kebenaran dua-dua, kena teruskan ke segmen seterusnya. Jom, Okey. Jom. kita teruskan segmen kita seterusnya. Selamat kembali ke Scoop bersama Fiza Oh dan kini kita dengan segmen Scoop Kini, Scoop Kuno. Kalau kita nak terubah sikit, nak Scoop Kuno dengan Haizat terlebih dahulu. Okey. Your parents Haizat. Ya, saya. Okey, waktu awak kecil, awak kata awak suka makan. Ya. When awak a chubby, happy child, waktu yang awak tak tahu badan tu kena ada bentuk-bentuk tertentu sebab apa kan. Apa yang Haizat suka makan sangat? Pada masa macam-macam. Pasal arwah nenek saya dulu memang masak sedap-sedap. Jadi bestnya. macam-macam daging ketumbar lah apalah. Saya masih ingat masakan-masakan dia dulu. Ketumbar? Daging rendang ketumbar. Itu dia sedap punya dia? speciality. Sedap. Jadi apa-apa kalau kita balik sekolah makanan semua dah terhidang kat atas meja. Jadi kita rembat aja lah kan. Oh, best. Jadi pada masa tu mana fikir tu. Tapi memang saya seorang budak yang mungkin pada masa tu metabolism saya bukannya seperti yang bagus seperti budak-budak lain. Jadi banyak kawan-kawan saya semua kurus-kurus tapi saya Makan banyak juga? Makan juga tapi kurus juga. Tapi saya pun makan tapi badan Naik jadi macam abang saya pun lain juga. Abang saya pun kurus. Jadi macam mungkin lain-lain orang semua berlainan. Semua metabolism kita berlainan. Tapi dulu saya betul saya punya habit kalau macam hujung minggu, mak bapak saya selalu pergi rumah saudara saya tahu. Tadi nanti saya bilang dengan parents saya, nak balik dulu nak tengok TV. Saya balik, saya akan beli 10 paket hot dog. Saya akan beli mie ke apa ke noodle, beli 2-3 paket noodle. Oh, saya makan.
Makan dengan 10 paket hotdog tu saya habiskan. Bila saya masa primary school dulu. Primary school. Jadi tak fikir macam suka makan sangat. Jadi makan sebanyak gitu tau. Tapi kadang-kadang macam walaupun dulu saya badan naik pun, mak bapak saya pun tak tegurkan saya. Kan? Cuma kita dapat tahu bila kita pergi sekolah, orang tengok kita. Kamu Macam nak main bola ke apa ke. Aku nak main, orang tak kasih main. Kau lembab lah. Jadi mak bapak awak kawal makanan awak waktu awak kecil waktu tu. Cuma mereka tak kata, jangan nanti gemuk. Tak cakap. Saya rasa memang diorang tak kisahlah. Diorang pasti seorang ibu apa yang fikirkan apa yang boleh buat anak-anak mereka bahagia. Diorang kasih je buat. Tapi kenapa awak sembunyi kalau gitu? Pasal saya malulah nak tunjuk depan mak bapak saya makan depan diorang banyak-banyak kan gitu kan. Sebab mereka dah tegur, jangan. Nanti waktu memang mak kita dulu kecil-kecil, kau jangan makan hotdog banyak sangat. Hotdog tak bagus. Tapi hotdog tu macam favorite gitu kan. Saya macam rasa macam saya sepatutnya kurus badan tu bila saya masuk Sek 4. Sek 4 tu saya kenalan dengan kawan saya, ialah jiran saya, dia tinggal tingkat 6. Dia selalu pergi lari. Dia budak sekolah saya tapi dia lain kelas dulu. Sama umur. Dia selalu pergi lari anak-anak malam-malam. Bermula dari situlah jadi semangat daripada kawan, dari kasih motivasi gitu. Dia ajak awak untuk lari sebab dia tahu awak gempal ke macam mana? Betul, saya gempal. Bila Sek 4 tu keinginan nak kurus tu jadi bila masa yang membara tu kenapa? Sebab ni pun nak cerita sikit lah. Saya pernah satu kali tu pergi kedai roti. Saya sampai, saya dah beli roti Perancis tu, saya taruh dekat kaunter. Satu awet ni, jambu lah. Kan, rambut pendek, blond kan. Sekali duduk kat depan, sekali saya kasih roti. Sekali dia bilang, senyum lah sikit, muram aja. Sekali saya senyum, dia cakap, jinak pun. Dia cakap, dari situ terasa macam, macam, atau awak gitu kerana saya gemuk, atau kerana saya tak handsome ke, tak lawa ke apa ke. Kejadian tu macam kasih saya refleksi lah. Macam, I think saya nak kena buat sesuatu lah untuk diri saya. Macam gini tak cool, rejected. Jadi in the period dalam 2 bulan tu, saya betul kuruskan badan saya. Hari-hari lari, tak pegang gula tak pegang, snack saya tak makan. No hot dog. Saya berterima kasih dengan kawan saya, nama dia Muhammad. Sampai sekarang saya ingatkan dia. Muhammad, terima kasih. Muhammad Jamal. Pasal Muhammad lah, dia chisel. Bukan Muhammad Jamal dengan Fahmi lagi satu budak lah. Fahmi, YouTube. Lepas tu masuk sekolah Sek 5, rambut piringkan sikit, naikkan sikit, pakai contact lens. Epok-epok lah. Epok-epok sikit kan, Epok-epok. contact lens. Wow, ni macam cerita drama Korea ni. Saya duduk kat dalam kelas tu, si budak perempuan ni budak popular lah, Chinese girls. Awak tepuk saya. Hi. You new is it? It's me lah, Haizat lah. Oh, wow, you so handsome lah. Tu. So macam, okay. Alright. Approve Then lah. I felt macam, I feel good, man. Berbaloi lah aku buat ni. Berbaloi lah. So, I need to maintain this, Saya nak kena sepatutnya kurus. I need to maintain this. I cannot go fat again. I cannot go plump again. Jadi itu ialah motivasi saya. Hari ini, I rasa kita nak kena reflect diri kita. Adakah sebab orang atau kita sendiri engage diri kita sendiri kadang-kadang untuk menghukum diri kita begitu sekali? Kalau ibu ayah Ainun sendiri, pernah tak cakap apa-apa? Tak pernah. Tak pernah. Tak pernah. Saya rasa apa yang paling mendorong yang kelakarnya saya baru perasan yang jalan hidup mungkin sama. Saya rasa akan-akan yang paling influential period atau usia ialah 14, 15, 16. Pada usia 14 tahun tu, end of year kan. Dalam 2 bulan tu saya hilang 15 kilo. 15? Lari, tak nak makan semua. Jadi bila saya pulang balik pada tahun baru tu, saya pun dah kurus. Jadi orang macam, ni Ainun. Tapi saya rasa apa yang buat saya rasa gitu sebab period yang kita nak dapat attention dari the opposite sex. Jadi bila saya perasan macam, kenapa diorang macam don't want my attention atau diorang macam tak suka saya kasih. Kenapa nampak macam saya ni jijik sangat? It's very hurtful tau. Baru macam terreflect lah. Macam, pasal badan saya lah. Jadi sebab tu saya lari hari-hari sampai cakap dengan pokok. One more. Okay, hi, cakap dengan pokok hari-hari lari. Makan satu popiah tapi lari tak habis-habis. Adakah awak terima pujian macam dah mula untuk panggil Ainun Jambu? Macam ada lagu dulu. Oh, Cik Ainun. Gitu. Sebab naik tangga je, Cik Ainun. Which means like macam, dapat attention lah. Sebelum ni tak dapat apa? Sebelum ni tak dapat attention langsung. Sekarang dah dapat. Jadi macam apa yang Haizat cakap, kita jadi obses. Sampai satu kali tu, cikgu FNN. Food and Nutrition. Food and Nutrition. Saya tak nampak pun cikgu saya. Saya tengah jalan-jalan, dia terus pegang tangan saya, dia cakap, Ainun, kau ikut aku sekarang pergi kantin, pergi makan.
Yang itu yang saya macam, dah kena tangkap lah. Ada orang tahu lah. Yalah. Dari situ saya macam, okey. Tetapi kita jadi lagi pandai untuk hide lah, sembunyikan lah. Kena berhati-hati lah dengan anak. Lebih-lebih lagi sekarang saya sendiri, ibu kepada 3 orang perempuan. Saya nak pastikan yang mereka tidak akan lalui apa yang saya lalui. Tapi unavoidable. Tapi sekarang saya tahu sebab saya dah lalui, saya nak kena beri kata-kata yang positif. Atau saya nak kena look up for signs. Pantau lagi for signs. Dan kalau kita tadi telefon scoop kuno, throwback, apa yang buat kat sekolah, apa yang lalui. Kalau sekarang ni, kalau kita scoop kini, you as celebrities kan, adakah apa yang lalui waktu you kecil tu menghantui you sampai sekarang? In the celebrity world especially. I pernah. Saya pernah juga. Tapi bukan Haizat, dalam... yang chisel, tak kita punya Apa problem dia? Terlalu chisel. Masalah you chisel sangat. Terlalu besar ke apa ke. Bukan, tapi saya pun macam yo-yo juga. Jadi pada masa seketika tu bila saya bawa dapat anak saya bayi tu, saya rasa macam badan saya naik sikit. Okeylah, tak kisahlah. Dah ada isteri apa. Orang nak kisah apa. Betul tak? Tapi orang kisah. Tapi bila going for job. Tapi bukan suria, tapi outside corporate advertisement. Cuba nak dapat audition. Pasal diorang perlu banyak audition apa. Diorang dah tegurkan, cannot lah, you a big plump. For the character. Bukan plump, nampak macam paji-paji. Paji gitu. Jadi bila ke baju pun macam this one we need like someone more slightly younger. You dah macam bapa-bapa dekat thing. Ainun it hurt. Kalau Ainun? Dulu ada dapat call lah. Tapi soalan pertama ialah, dah kurus ke belum? Aduh. Dah macam, Dia bukan cakap, you nak terima watak ni tak tahu. Tak, yang soalan pertama ialah, dah kurus ke belum? Aduh. And saya baru melahirkan dalam sebulan gitu. Aduh. Jadi saya macam, tak tahu apa nak jawab. Macam, okeylah, bolehlah. Paling saya rasa efek saya bila saya melahirkan yang kali pertama. Sebab saya ada ekspektasi untuk diri sendiri yang selepas melahirkan tu saya akan kurus lepas pantang. Saya rasa sedih lah. Saya rasa sedih sebab fokus pada masa tu patut pada bayi. Tapi sayanya fokus dari situ lari pada nak kuruskan badan. Dari saya nak enjoy bayi saya sampai saya macam okey, saya harus berjalan. Saya nak kuruskan badan. Kalau naik, orang akan kutuk. Kalau turun berat badan, semua akan sanjung. Semua akan sanjung, semua akan puji. Kalau naik sikit, walaupun dia sebabkan mengandung atau tidak, sesuatu yang positif yang kita patut celebrate. Tapi ia akan dikutuk. Oh my goodness. Saya so relatable apa yang Ainun dan juga Haizat telah kongsi. Hari ni macam malam ni kita rasa macam so much release lah I rasa. I dengar ni macam therapy session macam betul. Jadi kita akan scoop lagi banyak dari Ainun juga Haizat. Jangan lupa terus ikuti kami dalam Scoop bersama Fiza O. Orang tanda ties kan, saya tanda am. Kita nak tengok apakah antara workout favourite Haizat boleh? Saya rasa saya boleh dokong isteri saya ke atas. Kita bikin romantik. Okey, sekarang ni kita kembali ke Scoop bersama Fiza O dan I'm excited sebab ini adalah selalunya kita akan mulakan dengan permainan. Tapi minggu ini kita fikir kita nak panggil dua artis yang tengah buff, tengah meletup. So, instead of ada kita suruh nak main game ke apa, kita nak ajak Ainun dan juga Haizat ke depan. Tapi akan perlu lakukan satu demonstrasi yang berbeza. Kita akan mulakan dengan Ainun dulu. Kalau Ainun, ini adalah, tak tahulah pengalaman saya. Sekarang I don't like to take photo tu. Tak suka ambil gambar. Tak suka. Akan rasa macam self-conscious, segan. Kalau ambil pun saya akan delete. Betul. Saya akan delete sebab saya lihat macam kelihatan terlalu besar dalam gambar tu. Dari saya post dengan rasa sakit hati sendiri, delete dah. Ataupun ternampak lemah. Atau orang post, orang lain post. Okey. Kita tanya pada Ainun. Post Ainun dulu versus sekarang. Okey, sekarang nak contoh, saya tunjukkan. Boleh. Okey, boleh. Dari dulu, kalau saya nak ambil gambar, saya tak akan frontal macam gini. Saya rasa macam kotak. Macam lebar. Macam lebar. Jadi step pertama sekali saya akan cari orang untuk saya sembunyi belakang. Macam kirakan macam Fiza O kat sini lah. Saya akan sembunyi dan tunjukkan
sepertiga badan saya dan Faham, kalau saya dah berdiri tu sepertiga kan dan saya akan sengitkan badan jadi nampak kurus sikit dan kalau saya pasal saya ada macam problem dengan ada orang tanda thighs kan, saya tanda arm. Jadi saya tak akan macam lekatkan tangan atau lengan saya kepada badan. Saya akan pastikan saya akan gini. Nampak kecil sikit gitu. Sekarang saya tak kisah. Asalkan saya happy dalam gambar. Betul. Sekarang, apakah antara pose favourite Ainun? Sekarang? Kalau sekarang? Tapi tak senonoh lah macam gini. Betul. Tak ada macam model gini. Ni. So, kita tak takut-takut lah. Tak takut lah. Apa lah. Asalkan senyum, kalau hari raya nampak tu happy. macam tak ada kepung, you just like just Tak ada. Saya dah tak kisah nak ambil gambar. Orang ambil lah. Orang post-post lah. Mungkin saya lebih confident dengan diri saya sendiri. Dan saya tak kisahlah apa orang kata. Gitu Sudah Boleh? bersedia Betul, lah gitu betul. kan. Asalkan saya senyum, nampak senonoh sikit, dah cukup. But I rasa at the end of the day adalah untuk kita dapat Happy. Asalkan kita happy. Yeah. Dan there is more to life atau there is more to life dari nak nampak kurus sahaja. kalau Haizat. Yes, sir. Haizat now sekarang awak dah kira-kira workout buff. Kalau seminggu tu berapa kali anda ke gym? Kalau boleh hari-hari. Saya Sekarang? rest day hari Sabtu je. Okey, kita nak tengok apakah antara workout favourite Haizat boleh? Okey, tapi selalu saya bersenaman dekat gym lah kan. Tapi kalau betul-betul kau tak ada equipment dekat rumah, boleh buat juga. Kalau kat rumah apakah antara workout favourite Haizat? Boleh tak Haizat Nak kalau saya tunjukkan? demo kita? Okey, sikit. okey. Jadi kalau kita buat senaman kat rumah, kita tak boleh buat satu anggota otot je. Kita kena buat seluruhnya. Jadi kalau senaman yang dekat rumah tu yang paling senang untuk menggunakan ialah squat untuk kaki, lower body lah untuk squat. Squat yang betul tu, just make sure posture dia belakang dia selalu nak kena straight. Jadi kita kena tonggikkan sikit lah gini. Jadi kita gunakan quads kita dengan kita punya bawah glutes ni. Jumlah squat dulu awak boleh buat versus sekarang? Sekarang kalau saya buat squat segini, sekarang saya selalu gunakan weights. Saya tak gunakan body weight lagi lah. Tapi sekarang saya rasa Dah ada saya weight. boleh... Kita dah advance. Advance. Saya rasa saya boleh dongkong isteri saya ke atas bahu saya dah boleh squat. Kita bikin romantis. Kalau upper body. Upper body. Itu kalau lower body. Kalau upper body? Kalau upper body selalu push ups lah. Push up boleh macam-macam push up boleh buat. Cuba. Diamond. Okey. Push up boleh buat diamond. Diamond boleh fokus more diamond ni. dekat kirakan chest lah Diamond, kan. diamond lebih susah buat. Diamond kita kena buat macam diamond shape kat tangan kita itu. Lepas tu kita turun, kita kena kangkang lagi senang. Lepas tu kita turun, pergi dekat chest kita, naik balik. Gini. Kalau tak, kita boleh buat normal push up. Normal push up lagi senang? Lagi senang untuk semua orang. Ni standard Fiza, push up. belajar ni buat tak? Minta tips tapi tak buat. Itu yang saya tanya. Tapi Buat tak? nasihat saya kalau boleh kita buat senaman jangan saja kalau bagus ambil physical trainer ke. Ada orang tunjuk ajar lah. Tunjuk ajar. Itu yang paling perlu. Pasal takut nanti kau buat kat rumah dapat injury kan. Itulah. Okey, sekarang ni kita dah sampai ke satu lagi segmen kita. Ini adalah segmen kita namakan sebagai Scoop Jarang. Dia macam play on the words serkap jarang. Yang berarti macam orang yang suka tuduh-tuduh, orang yang suka assume, mana-mandai. So kita dah scoop jarang dah. So Okey. kita akan undang Ainun. I dulu. Alamak, I kena gelak. dulu. Gelak. Ada yang katakan ni, kenapa aku tengok si Ainun ni sekejap sekejap slim. Senangnya artis ni punya badan naik turun Ainun ada tak macam bila perkara you nak clarify ke, you nak terangkan ke, you nak defend diri you ke, you nak cakap apa-apa ke? Yang pertama tu memang betul lah. Memang sekejap mengandung, sekejap kurus, lepas tu mengandung lagi, lepas tu kurus, mengandung lagi. Dan saya kali ni insya-Allah dah lah. Saya Doakan dah kita doakan lah, yang terbaiklah untuk kita ya. Yang ini pernah jumpa dia dekat luar. Lawa doh. Tapi dia punya ketawa kasar apa? Memang kasar. Tak kena langsung dengan muka dia. Konsep lari. Saya rasa ni saya ori lah. Ketawa betul. saya tu dari ikhlas dari sini. Macam Dan macam, kalau lihat Ainun macam tengok Ainun ketawa macam tak kena. Tak bukan Ainun. It's not Ainun lah. It's not Ainun. Tapi saya lagi rela ketawa. Ya. Ainun. Signature. Yang ini, ingatkan Ainun ni at least umur macam kakak aku. Sekali lagi muda dari aku. Serius ah. Serius ah. Memang ada orang kata saya kelihatan lebih tua dari Matang. usia. Matang. Saya suka perkataan tu. Lebih matang. Jadi orang mungkin treat saya dengan lebih serius. Baguslah. Itu adalah dia punya perks Perks of looking Ada tak komen-komen yang lebih macam you rasa
pernah sangat menyakitkan hati you? Adalah, tapi dari segi macam mengutuk keluarga saya pantang, biar kutuk saya, jangan kutuk orang yang saya sayang. Ya, betul. Macam suami tak tahu jaga ke. Saya rasa saya lagi appreciate kalau ada niat baik untuk nasihat, DM. Okey. Jangan letak kat social media sebab kita pun malu. Dan kita tak tahu macam nak reply. Jadi kalau ada niat yang baik, kita akan jawab dengan baik dan kita akan buat sesuatu yang lebih untuk perbaiki dirilah. Baik, terima kasih. Cantik betul Ainun. Aku cepat patung kau. Duduk dah. Terima kasih. Patung. Aizat. Turn, eh? Aizat, perasaan Aizat macam mana? Duduk. Oh, ada saya rasa gemetar saya sekarang. Aizat, Atau apa? ada ke hate comment? I tak pernah terima hate comment. I semua pasal my chisel. Tak ada ya. Okey, dah sedia? Jeng. Kita flash screen untuk Aizat. Yang ni, I prefer badan dia yang dulu. Hello je. Tak kudu, tak besar. Sekarang dah macam Hulk pula. Nasib muka handsome. Aduh, terima kasihlah. Yelah, saya rasa memang badan saya amat besar sekarang kalau kita compare daripada dahulu lah. Jadi banyak orang nampak kalau dalam kelihatan TV tu nampak macam tembam, nampak macam besar sikit. Memang awak pilih? Saya actually tak terpilih. Saya ideal, kira-kira kan ideal penampakan saya tu memang saya nak slim, lean lah. Okey, I nak take this time and opportunity untuk nak terangkan pada kawan-kawan yang menonton di TV sekarang ni. Kadang-kadang screen tau. Ya. Sebab Aizat yang kita nampak sekarang ni, dia perfect Normal figure. je. Kan? Normal sangat. Taklah macam apa yang Hulk? Tak ada Hulk. Ni bukan Hulk ni. Hello. Okey. Yang ini. Next. Muka Aizat tak berubah dari dulu tapi risau. Tengok tangan dia berakar-akar. Sis takut. Oh, saya takut Actually, sis takut kan sis suka. Tu, mana yang dia punya akar-akar tu, Aizat? Mana yang Tak ada berakar. Mana ada berakar? Oh, ni Tak ada akar-akar. berakar. Okey, nak last. Badan firm sekarang, bro. Kalau aku nak train kau, boleh tak? Kalau aku nak kau train aku, boleh tak? Adakah you buat training, Aizat? Saya train dengan kawan-kawan saya, sahabat-sahabat saya lah. Sahabat saya yang main peranan paling besar untuk saya lah kawan saya Subi. Saya kenal dengan dia. Dia pun jururawat juga. Dia pun ada anak macam saya. Jadi kita macam bersama macam kita bapa dua-dua. Jadi kita ada macam objektif yang sama. Kalau you sendiri, Aizat, ada tak orang DM you ke kutuk you, body shame you online? Body shaming tu pernah lah. Bila cakap saya bila kurus sangat. Bila masa dulu, bila saya baru-baru berlakon tu, badan saya betul kurus lah. Macam pada masanya saya suka buat benda yang tak bagus tu kan. Jadi ada orang cakap macam saya ambil barang ke apa gitulah. Itu pun saya rasa macam saya betul-betul tak ambil je kan. Jadi Janganlah saya rasa menuduh, jangan menuduh gitulah. Jadi macam seorang tu kadang-kadang macam terlalu macam khawatir sangat apa yang orang cakap. Sepatutnya tak macam gitu. Kita kena yakin dengan diri kita sendiri. Sekarang kita dah lebih matang. Kita boleh filter dengan macam tak kisahlah apa orang cakap. Tapi dulu memang kita kisah sangat. Yelah bila kita betul lah. Okey, Aizat, bisa kan? Kembali ke tempat duduk, Ya. Aizat. Ada siapa lagi tak? I rasa macam dulu kita tak ada social media, orang boleh DM pakai fake account. Kan? Jadi kalau orang cakap in person depan mata, itu pun tak sekerap macam sekarang boleh terjadi, iaitu orang boleh fake account, hantar komen sebagainya. Kejap lagi kita akan scoop lagi pengalaman Ainun juga Aizat. Kita akan ke last segment untuk scoop bersama Fiza O. Tapi rasa guilt tu ialah teruk sekali. Saya turun pun bukan dalam sebulan dua. Dalam tempoh setahun setengah. Kita tunjukkan surprise Aizat. Kita kembali ke segmen terakhir bagi Scoop bersama Fiza O. Ini kita panggil sebagai Scoop Dalam-Dalam. I rasa macam hari ini betul-betul lah. I feel like awak berdua are so vulnerable. Dapat berkongsi dari lubuk hati awak, perasaan awak. Dan most times awak katakan awak tak rancang pun nak luahkan. Tapi awak keluarkan juga sebab awak rasa untuk kebaikan. Awak rasa untuk orang kesedaran. lain lalui yang samalah. Kalau Ainun dengan Aizat, sekarang ni apa kita panggil awak berdua sebab it's flat to fact kan. Kalau Ainun, apakah antara berat badan yang paling berat yang pernah awak lalui? 92 kilogram. That was the biggest. Itu waktu tu awak baru Baru melahirkan lah. anak nombor pertama.
Semua. Semua Saya akan turun berat badan sampailah nak 70. naik Naik pelan-pelan. dah. Lepas tu ngandung naik balik 92. Tak tahu lah. Kalau Haizat tadi ada sentuh tentang ada orang yang tegur awak macam Haizat kau kurus sangat kau ambil barang ke? It could be very hurtful because no. Ya, betul. I memang I kurus waktu tu lah kan. Apakah lagi yang mungkin kata-kata yang lebih hurtful tu, momen yang paling hurtful? Paling menyedihkan saya bila orang tegur saya gitu. Saya sebenarnya saya tak ambil barang tapi saya buat sesuatu yang memang teruk, tak bagus, iaitu membuang rezeki kan. Habis rasa guilt tu ialah teruk sekali. Dan awak sekarang dalam industri kesihatan Haizat. Ya. Bila awak pandang balik, you feel like macam mana? Apa? Sekarang memang POV awak dari industri kesihatan. Pada masa tu bila kita cara kita ialah satu cara je. Kita macam dekat dalam tunnel, kita fikir macam caranya ialah saya untuk buat tu je. Ini je. Tapi kita tak terfikir yang there's banyak benda cara-cara yang kita boleh buat untuk prevent kita untuk menambah berat badan ke menjaga badan kita, cara-cara banyak lagi. Ainun, macam mana? Apakah sekarang ni apakah yang antara gaya hidup sihat yang Ainun amalkan? Saya rasalah dalam secara tak sengaja saya lebih aktif. Disebabkan saya lari sini, jalan sana, pergi sana. Saya lebih aktif dan kedua sekali sesuatu yang saya mungkin tak suka tapi kali ini saya tak ada choice. Saya jaga pemakanan, jaga porsi, makan yang sebenarnya ni semua kita dah tahu. Betul. Cuma tak lakukan amalkan je, je. tak amalkan Betul, aja. Tak praktikan, Jaga makan, pemakanan, karbohidrat segalanya. Baru saya macam okey lah. Buat betul-betul, jaga betul-betul. Kita dah gambar Ainun. Nampak ya? Ini bila gambar ni? Ini setelah saya melahirkan anak kedua lah, 2019. Lepas tu saya masuk gym 2 tahun. Saya bersenam lah 3-4 kali seminggu. Tapi salahnya untuk saya lah, refleksi untuk sini. Saya tak jaga makan. Tapi gym. Tapi makanan saya tak jaga. Makan tu susah tu sebenarnya. Ya, betul. Susah. Lagi-lagi untuk orang yang suka makan. Suka makan. Pada saya nasihatkan orang kalau betul-betul nak buat, bongkar diri sendiri dulu dan cari motivasinya. Pasal benda ni bukan overnight boleh kurus. Dia macam daripada 2020 cakap kan. The journey Dia ada up and down. Up and down. Baru you. Yes, Dan, destinasi dia tak tak ada yang cepat. Tak ada Kalau cepat. nak sesuatu, tak boleh cepat. Bila kita lihat orang lain macam, Ya. dia turun 20 kilo dalam sebulan. hebat. Kita tahu yang No. something's wrong. Dia journey dah bermula 3 tahun lebih awal. Dia kena jarak yang kita kena sabar lah. Dengan dalam sesuatu tu, nak sesuatu tak kena boleh. sabar. Saya turun pun bukan dalam sebulan 2. Dalam tempoh setahun setengah. Untuk dari diri saya slowly lah. Jangan terlalu mendadak, jangan terlalu obses lah. Ada yang dah petik gambar Haizat di gym. Pak ni yang makcik atau kakak tu cakap. Oh, ini akak-akak. Akak-akak. Ni tahun tak salah saya 2 tahun lepas. 2 tahun lepas. 2 tahun lepas Okey. saya macam lebih bermula aktif lah, lebih aktif daripada seperti biasa. Sekarang saya kurangkan sikit. Sebab kalau saya senam pada masa ni saya betul buat hari-hari kan dengan betul pergi gigih, saya rasa macam badan saya ni senang sakit. Ya. Overstrain Overstrain. Jadi saya nasihatkan orang dekat di sana juga kalau nak start senaman jangan terus push sangat nanti badan sakit-sakit. Kalau awak pergi gym, adakah awak seorang ke awak ada macam Kawan body? lah. Paling penting ialah kawan lah. Kawan. Come, Pizza. Jom. Okey. Saya ada seorang kawan saya tu yang saya setia dengan dia lah. Cik macam mata Setia, air. cik. Tu orang cakap apa tu gym buddy Kita bikin Gila. romantis. Jadi macam dia selalu telefon saya, mesej saya pergi gym kadang-kadang malas. Siapa nama dia? Subi. Ni orangnya? Ini yang pertama kali saya jumpa dia dekat Namanya apa? gym. Subi. Subi sebenarnya. Ni pertama kali saya jumpa dia dekat gym. Jadi kita ni 7 tahun lepas kita masih berkawan sampai sekarang, kita masih bersama sampai. Berjumpa Ada gambar di lagi gym? tak? Ada. Ya, saya follow dia dekat ada punya Instagram handle dekat dekat social media. Jadi saya pun macam tengok dia macam satu motivasi saya. Saya nak jadi macam orang ni. Akak-akak nak gitu perjalanan awak ya. Guess what? Ya. Saya ada surprise untuk awak Haizat. Oh ya. Dah bersedia? Dah. Kita tunjukkan surprise Haizat. Tada! Kita bawa Subi gambar keluar kat sini. Wow.
Subi, sini, Subi. Dia betul dia nangis Persilakan. Fiza, dia nangis. Saya cakap saya tak nangis dalam show ni, tapi dah nangis. Ya. So ini sebab-sebab dia saya. Aizat gagal. Subi, sini, Subi. Please come in. Pasal kau datang? Memang tadi dia menahan air mata. Air mata lelakinya. Sekarang terus tuk. Wah. I need to know. Ya. What make you tiba-tiba je terus? Dia main peranan besar dalam hidup saya lah. Aha. Selalu kalau saya tak nak malas nak bersenaman, dia selalu kasih saya semangat untuk senaman. Saya pun tengok dia macam satu inspirasi, bukan secara senaman aja, cara dia menjaga keluarga dia juga. Jadi saya pun nak bawa sesama dengan anak saya juga, dengan juga dengan isteri saya. Kalau Subi sendiri, Subi, you've been friends with him, berkawan dengan dia dah 7 tahun sekarang ni. Betul. Apakah yang you rasa dalam persahabatan you yang you rasa was like that moment yang you tahu, okay, kita bros for life? Saya rasa bila part kita train together and kita punya timing selalu kena lah. So bila kita jumpa each other, we bukan train aja tau. Kadang kita berbual pasal apa terjadi kat kerja. Dan kita boleh relate dengan each other. And satu benda pasal Aizat, kalau semua orang yang rapat dengan dia akan tahulah yang dia put others in front of himself. So grounded. Ya, humble kan, susah nak dapat kan. So when I saw this, macam okay lah, this is a good friend and it goes that kita pergi training hari-hari. So macam second wife lah nak cakap kan. Kadang-kadang bukan saya motivate orang aja kan, tapi kadang-kadang pun bila saya nak kadang train seorang pun kadang sedih aku train seorang kan. Tapi kadang nanti Aizat tanya, bro macam train pun hari lah. Terus macam okay on. Daripada tak semangat jadi semangat. Now that you dah lalui perjalanan persahabatan yang agak lama dengan Aizat, apa yang Subi nak katakan pada Aizat? Terima kasih lah sebab Aizat banyak show me the way lah. I am pemarah, orang pemarah. Tapi saya tengok Aizat punya penyabar, nanti dia berbual dengan orang pun dengan sabar, you know. Tadi saya macam, ni aku nak kena ikut tau. Macam this is satu karakter yang bagus. Terima kasih Subi. Terima kasih banyak. Dan kita akan jumpa Subi nanti. Subi jangan balik dulu ya. Lepas habis show, pergi gym bersama. Okey, so kita dah sampai ke segmen terakhir kita yang dinamakan sebagai dedikasi Scoop. Okey. Awak nampak kotak merah ni kan? Kotak merah ni adalah satu tanda penghargaan awak pada orang yang awak nak tujukan kotak ni ataupun beri kotak ni. So dalam ni ada nota kecil untuk awak tuliskan. Ini adalah kandungan kotaknya, but this is the one. Ini adalah botol airnya. Cantik kan? Cantik. Jadi awak tulislah pada siapa. Mungkin pada siapalah yang awak nak tujukan. Simple-simple boleh kan? Simple-simple nak? Boleh? Boleh. Boleh, okey. Kalau Haizat nak tujukan pada siapa Haizat? Of course, sahabat saya lah. Yang datang tu? Yang datang Subi? tadi, yang kasih semangat dengan saya selalunya, yang selalu memaksa saya. Walaupun kita sebagai kawan, berada dengan berada, kita tak buat seperti itu. Kalau kita selamat Hari Raya Mazai Batin pun kita salam aja, kita itu. Kita tak betul-betul macam emosi sangatlah kepada satu sama lain. Tapi bila saya nampak dia berada di sini, saya macam lagi-lagi kita perbualan kita tentang body transformation kan. Jadi saya terfikir kenangan balik, saya patutnya berterima kasih kepada dia kerana dia sentiasa kasih semangat dan memaksa saya suruh pergi gym. Apakah your exact words, Saya Haizat? tak tahu apa nak cakap. Tapi kesemuanya saya fikirkan semua that you done for me, so I say thank you bro for everything. Ainun? Ya. Oh, okey. Saya tujukan hadiah ni dari Fiza kepada ibu saya. Oh. Dialah backbone saya. Dialah direction untuk saya. Her famous line is, "This is not the end of the world." Tak apa, teruskan hidup. Stay positive. Teruskan hidup, stay positive. Jadi dia yang my light lah. Okey, saya tulis dalam bahasa Inggeris lah. Tapi saya katakan, Umi, terima kasih kerana menjadi backbone saya dan untuk tunjuk ajar lah macam mana nak teruskan hidup lah, this thing called life. Dan terima kasih kerana menjadi ibu saya lah. Dia sangat positif. Saya sayang ibu saya. Dan juga, I love you.
Jadi terima kasih banyak-banyak Haizat dan juga Ainul for being so real dengan kita semua. Walaupun ini adalah cerita yang awak anggap sebagai rahsia awak sangat dan awak tak nak kongsi pada awalnya, tapi awak kongsi juga untuk kebaikan semua. Kita doakan untuk lebih kebaikan untuk awak berdua dan thank you. Terima kasih banyak-banyak. Kita tak sabar untuk banyak lagi cerita dan juga artis-artis yang kita akan undang untuk episod seterusnya dalam Scoop bersama Fiza O.